Saya bagi Bukit Gantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih kepada Datuk Speaker, terima kasih kepada semua dan menteri. Saya nak bincangkan soal berkenaan dengan Akta Kemengerapan ini. Apabila kita menyebut bincangkan berkenaan dengan bengkrap ini, dia ada kaitan dengan soal hutang. Kalau awal-awal lagi nawaitu dia berhutang tu tak nak bayar, itu memang layaklah untuk kita ambil tindakan. Dari awal lagi dia sudah niat dia memang aku ni hutang untuk tak mau bayar. Ini memang kita tidak boleh maafkan. Sama ada dia hutang itu ialah hutang daripada institusi yang ada kaitan dengan kerajaan ataupun dengan bank, maka ini perkara yang tidak boleh kita bantu. Cumanya hari ini ialah kita bincang berkenaan dengan penjamin. Penjamin pun kena tengok juga. Kalau dah tahu nawaitu kawan tu dia hutang tu memang untuk nak tak mau bayar, jangan kita pula duduk menjadi penjamin dia. Kerana hutang ni sepatutnya kita berhutang. Memang di dalam muamalat Islam ni pun ada kaedah untuk kita berhutang. Kita berhutang ialah mampu untuk kita bayar. Macam disebutkan oleh kawan saya daripada Bagan Serai tadi. Maknanya kita hutang tadi ialah mampu untuk kita bayar. Memang kalau kita tak berhutang, kita tak berharta. Kita sukar macam kita nak beli rumah. Kalau konsep hutang ni kita terus kita tolak, maka kita tidak mempunyai harta. Cuma kita hutang tu orang panggil ukur badan. Macam sepatutnya kalau orang tu hanya layak untuk pakai kancil, kancil. Jangan pula dia layak untuk pakai kancil tapi dia beli perdana ataupun beli Honda dan sebagainya. Ini perkara yang perlu difikirkan, maknanya perlu kita educate dengan izin kepada masyarakat dan juga rakyat kita. Datuk Speaker, sebab itu di dalam Islam sendiri pun antara benda yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita, Allahumma inni a'udzubika min ghalabati dain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkan kami daripada ditimpa, ditekan dengan hutang. Dengan hutang. Maka dengan sebab itulah Islam, dia ada juga di sana adanya asnaf zakat yang 8. Itu antaranya ialah Al-Gharimin. Al-Gharimin ni ialah orang yang berhutang. Terutama macam anak-anak kita, pelajar-pelajar kita yang berhutang dalam soal pendidikan. Mereka ini perlu diberikan juga perhatian terutamanya dalam soal kerana mereka tu perlu berhutang, dan memang layak kalau mereka hutang tu kita ambil daripada asnaf. Salah satu asnaf yang 8 itu ialah Al-Gharimin, iaitu orang yang berhutang. Jadi macam kita ni kalau berhutang rumah, berhutang kereta, dia tak layak lah untuk Al-Gharimin tu. Datuk Speaker, konsep hutang juga sepatutnya kita tengok ada berlaku sikit tak betul yang perlu dibetulkan oleh pihak kerajaan. Terutama di dalam konteks kita berhutang untuk melabur. Ini tak kena. Macam saya tengok banyak bank-bank yang duk buat untuk melabur di dalam ESB atau dulunya ESN. Ini tak betul. Konsep pelaburan ini ialah lebihan, bukan daripada pinjaman. Kalau kita labur itu daripada pinjaman, ini satu perkara yang tak betul. Akhirnya apabila kita labur, kita tahu risiko dia. Soal pelaburan ni sudah tentu kita tahu ada untung ada rugi. Tetapi apabila kita ambil daripada pinjaman, ini satu perkara yang tidak betul. Begitu juga macam berlaku kepada FGV, yang mana peneroka-peneroka yang pinjam duit untuk beli saham FGV, akhirnya apabila saham itu turun, dia akan mengalami masalah yang akan dialami oleh peneroka-peneroka itu sendiri. Begitu disentuhkan oleh pandan dalam isu YNDB sebagainya,
Yang kalau kita pinjam tadi ialah untuk pelaburan. Pelaburan tadi kita pinjam itu satu perkara yang perlu difikirkan. Terutamanya si kita individu sendiri, apabila kita pinjam, labur, itu tak betul. Kita melabur ialah lebihan kita, bukan daripada pinjaman. Datuk Speaker yang saya kasihi, berkenaan dengan kita lihat hari ini, kita tengok daripada tahun 2013 hingga 2016, terdapat seramai 3,276 dari kalangan penjawat awam yang telah pun diisytiharkan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia yang telah pun bankrap. Daripada 82,383 orang bankrap, 3,276-nya ialah dari kalangan penjawat awam. Manakala yang berumur 25 hingga 34 tahun, ini masih lagi muda. Mereka seramai 22,581 orang. Ini orang muda yang daripada awal lagi setelah pun diisytiharkan bankrap. Artinya macam seolah-olah masa depan mereka ni nak meniaga, nak apa benda pun tak boleh. Nak buka akaun bank pun ada masalah, nak keluar negara pun tak boleh. Jadi segala-galanya, sedangkan mereka ni masih muda, kita bayangkan bagaimana ruginya dalam soal untuk produktiviti negara kita kalau umur seperti begini sudah pun mengalami kebankrapan akibat daripada mereka tidak bijak untuk menguruskan keuangan mereka. Akhirnya Datuk Speaker, walaupun hari ini kita bersetuju supaya dengan pindaan daripada dulunya 30,000 dinaikkan kepada 50,000, dan begitu juga dengan pinjaman-pinjaman yang melibatkan soal penjamin sosial yang mereka ini dikecualikan. Cuma kita mengharapkan selepas ini ialah supaya berlakunya soal syarat yang ketat itu mesti dikenakan untuk nak memberikan kepada seorang itu untuk meminjam. Ya, sila. Speaker. Ya, Kuala Langat. Terima kasih Datuk Seri Dr. Speaker. Saya minta sedikit pandangan dari menyinggung tentang isu waktu sebelum kita nak buat pindaan ini, kita bila minta ada settlement, mana kita telah menyelesaikan seluruh hutang kita dalam konteks bank sebagai contoh, dan apabila kita dah lunaskan semua hutang itu, kita kena bersihkan nama kita di Jabatan Bankrupsi ini. Tetapi dikenakan sebelum ini 12% Bukit Gantang, 12%. Saya dimaklumkan kalau betul ini satu perinayaan, sebab setelah settlement dibuat dengan kerja keras yang dilakukan oleh si piutang ini, dan semua telah diselesaikan. Tetapi bila dia nak settlekan nama dia sebagai si bankruptcy itu, dia kena bayar lagi 12%. Jadi saya percaya Bukit Gantang pun bersetuju dengan saya, kerana ini satu beban yang tak seboleh buat begitu, kerana yang berketukul lumus untuk menyelesaikan pergi ke bank buat settlement semua, dia diselesaikan dengan sendiri. Tapi bila balik untuk untuk membersihkan nama dia, kena bayar 12%. Dan ini satu beban yang saya rasa tidak munasabah, kerana mereka tidak buat kerja apa-apa di department itu, tapi mereka charge 12%. Apakah Bukit Gantang bersetuju bahawa perkara ini adalah serius dan perlu diambil kira sebagai ianya tidak boleh diadakan sistem sebegitu untuk membebankan si piutang? Apa pandangan Bukit Gantang? Terima kasih Datuk Speaker. Bukit Gantang, terima kasih. Ya, Kubang Kerian. Perkara cepat. Perkara cepat. Terima kasih Datuk. Ini betul. Tambahan pada Kuala Langat. 12% itu satu hal, kemudian kos pentadbiran antara 900 hingga 1,500 lagi apabila nak settlement. Bukit Gantang nak tanya macam ni ya. Ada institusi keuangan ni, mereka mempunyai hak-hak tertentu kebolehan pinjaman. Namun demikian, ada setengah mereka melonggarkan, umpamanya mendapatkan satu penjamin, dua penjamin, tiga penjamin untuk membolehkan mereka ini berhutang. Apa pendapat anda? Okay, terima kasih pandangan daripada Kuala Langat tadi berkenaan dengan dikenakan cas sebanyak 12%. Kalau itulah yang ada, kita harapkan perkara ini juga boleh difikirkan kerana boleh diubah, kerana ini inisiatif yang dibuat oleh pihak
nak bayar hutang, kurang-kurangnya sebagai satu perkara yang meringankan. Kerana kita nak menggalakkan terutamanya dalam konteks mereka yang ada inisiatif. Tak ramai pun orang nak bersikap demikian. Jadi apa salahnya kita berikan insentif kepada golongan seperti begini untuk mereka ni di-re-offkan dengan izin supaya 12% tu tidak dikenakan. Kerana ini undang-undang manusia yang buat, mungkin boleh kita fikirkan. Dan begitu juga yang dicadangkan oleh daripada pengkalan cepat pun sama juga, kalau antara 900 hingga 1200 yang dikenakan, itu juga perkara-perkara yang perlu difikirkan, kerana ini salah satu daripada daya usaha ataupun insentif kepada mereka yang berusaha untuk melunaskan hutang tadi. Akhirnya Datuk Speaker, pertama ialah perlukan kenakan syarat ketat kepada pinjaman. Tapi kadang-kadang memanglah kita tengok dia berlaku kontra sikit yang kita bincang ini, terutama kepada pihak bank. Bank ni dia memang kerja dia ialah untuk mencari orang hutang. Sebab tu kita harapkan supaya waktu nak bagi pinjam tu manis semua. Nak kutip hutang semua masam. Kita pun sama, waktu nak sign waktu kad kredit tu semua manis. Nak bayar semua masam. Oleh itu kita kuat ketatkan syarat pinjaman ni, mesti diketatkan. Yang keduanya, kita berikan kadar kemampuan. Memang kalau kita tengok di segi pinjaman kerajaan, agak baik. Pinjaman yang diberikan sama ada perumahan ataupun kereta yang diluluskan oleh pihak kerajaan, dia tengok dia ada sifir dia. Yang hanya inilah yang boleh layak untuk dia pinjam daripada simpanan, daripada tolak gaji sebagainya, baru dia layak untuk pinjam. Maknanya syarat yang telah letakkan itu telah pun elok dah. Dia masalahnya ada kadang-kadang sindiket sebenarnya yang ada, dia buat pula orang panggil payslip secara hak yang tak betul ni. Dia pandai reka supaya nampak bahawasanya bersih elok, tak ada lah hutang. Jadi ini perkara-perkara yang perlu kita tengok supaya perkara ini tidak menambahkan lagi bebanan orang-orang yang bankrupt di dalam negara kita. Dan sebab tu kita tengok macam yang diberi pinjamkan dalam amanah ikhtiar. Itu satu perkara yang kita dapat lihat. Kenapa amanah ikhtiar ni hampir 98% orang yang pinjam tu orang yang dia bayar. Pasal mereka itu ada regular. Ada yang disebut sebagai usrah amanah ikhtiar di kalangan peminjam-peminjam mereka yang bertemu selalu, yang berjumpa. Akhirnya kadar pinjaman itu memang mereka yang meminjam itu membayar balik kepada tabung amanah ikhtiar ini. Sebab itu kita harapkan juga supaya di samping kita membincangkan soal kebajikan orang-orang yang telah pun diinaya dalam soal bankrupt ini, soal mekanisme supaya tidak wujudnya golongan-golongan yang mengambil kesempatan daripada apa yang kita nak bincang hari ini juga perlu diambil kira supaya ia mendatangkan manfaat kepada masyarakat dan juga kepada negara. Terima kasih kepada Datuk Speaker, terima kasih kepada Menteri. Ya, Lipis. Terima kasih yang